try to reach you, I can't hide how strong the feeling when we dive across the ocean of my mind. My wounds are healing with the salt of my senses intensified. Whenever you and I we dive across the ocean of my mind, but in the end I drown. You push me down, down. Bersebelahan dengan Perak, dengan Selangor. Jadi kalau Tuan Haji tengok daripada bawah tu, sungai tu sepadan kita orang. Jadi kita orang ni, apa cakap bintang ni paling hujung. Paling terpencil lah. Jarak hubungan kami yang kalau ada apa masalah ke berhubung dengan jabatan rawat asli ke ataupun hospital ke, kami merujuk kepada Slim River. Alhamdulillah, pada pagi ini kita dapat berkumpul bersama-sama. Berapa di mana pagi tadi dah keluar menurut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya muliakan Tuan Hassan, Ketua Kampung Cangkat Bintang, Tuan Hafiz daripada Jabatan Haiwan Remaja Orang Asli. Kerana apa? Kerana majlis ilmu ni mencari Allah, Tuhan yang menciptakan kita. Program-program kita di masa-masa yang lain supaya kita boleh claim satu lagi orang lain. Kita semua sebagai kita, sebagai umat Islam, sebagai hamba Allah di dunia. So, sementara kita jumpa yang darah kita minum tu, sentiasa bertanya lah tentang kosong asli, apa yang boleh kita bantu. Jadi kami mengalung-alungkan lah, dah menggalakkan lah. Jika ada sumbangan-sumbangan ni, ada program-program yang ingin dirancang. Ibadatan wa amalan salihan. Ya Allah, ya Tuhan kami, segala puji bagimu, ya Allah, Tuhan pentadbir sekalian alam. Selawat dan salam kepada junjungan kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada pemangkin yayasan kami sudi memberi sumbangan untuk Fatihah Kampung Cangkat.